Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat lontong kuah lodeh untuk makan pagi raya nanti. Ah, video ni panjang sikit, tapi kalau tengok sampai habis, korang boleh buat lodeh kat rumah nanti. Okay, first ambil fucuk dengan suun yang beli kat supermarket ni. Lepas tu korang rendamkan air kejap bagi dia kembang. Okay, lepas tu kita blend 3 biji bawang merah, 4 ulas bawang putih, 3 cili padi merah, 2 ketul kunyit hidup dengan 4 sudu udang kering yang kita dah rendam dalam air. And then kita blend. And untuk video hari ni, kita guna 4 periuk daripada Cosmic Cookware. Sebelum ni aku pernah buat video untuk Cosmic Cookware, tapi yang ni version lain. Yang ni ada edisi raya. So semua periuk warna hijau ketupat cantik macam ni. Cantik nanti, kena beli untuk raya ni nanti. So yang first periuk ni dia tak dalam sangat, sesuai untuk buat benda berkuah and ataupun goreng-goreng jugalah. So ini kita masukkan bahan kita dah blend tadi. Masukkan 2 batang serai and then lengkuas sebesar ibu jari. Korang tunggu mendidih. Masukkan 3 kotak kecil santan. Lepas tu masukkan udang. Udang ni kepala dia jangan buang, masukkan sekali sebab yang tu kita bagi extra flavor. Okay, lepas tu tunggu sampai dia masak dah cantik ni, baru kita masukkan sayur macam kubis, carrot, kacang panjang. And then kita masukkan fucuk dengan suun yang kita dah rendam dalam air tadi tu. And then korang kacau, barulah korang letak seasoning, garam, gula, sebut perasa semua ikut selera masing-masing. And then siaplah kita punya kuah lodeh. Okay, next kita nak buat sambal bilis. Yang ni kita pakai periuk yang saiz kecil sikit, tapi sesuai untuk rebus telur, nak rebus mi, nak buat sos ke sambal ke boleh. Yang ni kita blend 3 biji bawang merah, segenggam cili kering yang dah direbus, 3 ulas bawang putih, 2 biji lada merah saiz besar. And then masukkan seketul belacan. Kalau allergic, jangan letak. Lepas tu kita blend-blend. And then kita tumis dalam minyak yang panas ni. Lepas tu bila dah pecah minyak, korang masukkan sedikit air asam jawa. And then tambahkan kita punya perasa lah, garam, gula, sebut perasa semua tu. Lepas tu baru korang masukkan segenggam ikan bilis yang dah dicuci lah. Lepas tu tumis sampai dia pecah minyak. Cantik kejadian dia. And siaplah kita punya sambal bilis. Okay, next kita nak buat nasi impit. So kita akan pakai periuk yang paling besar. Raya nanti kan ramai orang akan kahwin. So kalau tak nak pening kepala nak cari hadiah kahwin, ambil yang ni je. Senang, boleh buat untuk hadiah kahwin. So kita akan didihkan air dan kita masukkan nasi impit yang instant. Senang sikit lah, yang dah basuh ni. Lepas tu kita rebus sampai dia masak. Lepas tu boleh angkat keluar. Periuk ni korang nak rebus pasta ke apa semua, boleh buat dalam ni. Okay, untuk final component kita akan gunakan stir fry pan ni. Dia tak dalam, tapi sesuai kalau nak goreng telur, nak goreng ikan, ataupun korang nak buat pancake ke apa kan. Yang penting dia tak melekat, yang senang nak cuci. So kita goreng tempe dengan tahu ni kat dalam. Bila dah garing, bolehlah bawa keluar. And kita ready untuk plating semua bahan-bahan kita masak tadi tu lah. So bahan semua dah siap. Jadi kita potong nasi impit dulu cantik-cantik. And kuah lodeh pun dah ready, berasap lagi tu. Ambil mangkuk pagi raya nanti, letakkan nasi impit. Lepas tu tuangkan kuah lodeh tu ke atas. Dia punya rasa udang tu memang semerbak lah. Lepas tu korang masukkan sambal bilis yang kita dah tumis tadi. Letakkan tahu dengan tempe and letakkan telur. Tahu dengan tempe tu aku tak letak awal-awal sebab aku nak maintain dia punya crispiness and aku tak nak kuah tu cepat basi lah. Okay, lepas tu kita boleh makan and sedia untuk dihidang di pagi raya. So nanti-nanti jangan lupa dapatkan Cosmic Cookware yang edisi raya ni. Cantik nanti, penuh set warna hijau kat rumah nanti orang datang beraya. Cantiknya kuah lipa yo. Bolehlah makan kuah lodeh tu sedia untuk dihidang. Rasa kuah lodeh tu memang balance, keluar manis udang. And kita ada sambal bilis tadi, dia compliment each other lah. Selamat mencuba and jangan lupa dapatkan Cosmic Cookware.